Bismillahirrahmanirrahim. Ketika salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di offer oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu minta kepada aku. Katanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat itu dilayan Nabi sampai Nabi gembira. Maka Nabi ingin membalas jasa orang itu. Katanya, kamu minta kepada aku, kata baginda Rasulullah. Kata sahabat itu mengatakan, apa yang aku dapat itu sudah memadai, yang sudah beriman, sudah dapat hidayah. Katanya, tak, kau kena minta juga. Maka ini peluang daripada Nabi kepada sahabat itu ketika diminta oleh Nabi untuk meminta kepada dirinya. Dia pun tak ambil mudah offer ini, dia kena pikir betul-betul karena datang offer daripada Nabi untuk meminta. Katanya, biarkan aku berfikir apa yang patut aku minta karena peluang cukup besar. Dalam hal ini, carilah kebijaksanaan di dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat itu mengatakan keesokan harinya, ya Rasulullah, kalau aku minta dunia, akhirnya dunia ini akan pergi atau aku pergi dulu. Kalau aku minta sesuatu yang lain, maka pun ia akan berakhir juga. Tetapi aku minta kepada engkau adalah untuk dapat menemani engkau di syurga. As'aluka murafaqataka fil jannah. Aku minta kepada engkau untuk dapat menemani engkau di syurga. Bukankah tadi Nabi SAW dalam doanya tadi apa? Wa murafaqatal anbiya. Aku mohon kepada engkau ya Allah dapat menemani para nabi para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Di antara mereka para nabi itu yang the top siapa? Bukankah Nabi Muhammad SAW itu pun baginda meminta untuk dapat berteman dengan para anbiya di mana? Di surga. Dan Imam Suyuti ditanya. Katanya, coba kita tengok kan Nabi Adam alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Semua malaikat sujud. Sujud ini adalah penghormatan tertinggi untuk diberikan kepada seseorang. Sementara baginda Rasulullah SAW tak ada diperintahkan kepada sesiapa untuk sujud kepada beliau. Jadi pada kedudukan antara Nabi Muhammad dengan Nabi Adam, ketika Allah suruh malaikat sujud kepada Nabi Adam dan tidak kepada Nabi Muhammad SAW, jadi kedudukannya bagaimana antara Nabi Adam dengan baginda Rasulullah pada situasi sujudnya malaikat kepada Nabi Adam yang tidak berlaku kepada baginda Rasulullah SAW. Kata Imam Suyuti daripada dua hal. Hal yang pertama, sujudnya malaikat kepada Nabi Adam itu hanya sekali. Sujudnya malaikat kepada Nabi Adam hanya malaikat saja. Tapi Allah menyikapi kepada Rasulullah, qala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Kalau yang sujud kepada Nabi Adam, Allah tidak sujud kepada sesiapa. Malaikat saja sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Tapi pada baginda Rasulullah bukan hanya malaikat. Allah subhanahu wa ta'ala bersalawat kepada baginda Rasulullah, dimulai dengan Allah subhanahu wa ta'ala terlebih dahulu dan malaikatnya untuk bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua, salawatnya Allah, salawatnya malaikat kepada Nabi berterusan. Sementara sujudnya malaikat kepada Nabi Adam hanya sekali saja. Mana lebih mulia kedudukan antara Rasulullah dengan Nabi Adam alaihissalam. Syuf, tengok macam mana pemahaman mereka para ulama ketika melihat kedudukan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kaidah dikatakan kalimat yusallun, kalimat berselawat itu dengan fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ini adalah kata kerja yang menunjukkan berterusan. Tak putus. yakni Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi tidak putus. Hari ini kita malam bersalawat kepada Nabi, mungkin sebelah sana tengah orang tengah tidur. Ya kan? Kita lepas ini kita tidur, sebelah sana bangun tengah menjerit salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sentiasa bumi ini tidak pernah lepas daripada masa orang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau bersalawat kepada Nabi macam mana?
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, sampaikan salawat kepada Nabi Muhammad. Jadi tidak pernah sunyi setiap masa Allah Subhanahu wa taala bersalawat kepada baginda Rasulullah dengan para malaikat bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini menunjukkan betapa kedudukan baginda Rasulullah pada umatnya ini dua hal penting. Satu, taat, yang kedua adalah cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.